Kemudian ayat ke-43 dan 44. Wa dhillim min yahmum la baridin wala karim. Dan dalam naungan asap hitam, tidak sejuk dan tidak menyenangkan. Yang mana perkataan yahmum, wa dhillim min yahmum, dhilli adalah naungan. Manakala yahmum ditafsirkan kepada beberapa tafsiran. Tafsiran yang pertama, Ibnu Jarir, Ibnul Munzir, Ibnu Abi Hatim dan Ibnu Abbas mengatakan dukhanun aswad, asap yang berwarna hitam. Wa dhillim min yahmum, teduhan daripada asap yang berwarna hitam. Tafsiran yang kedua berkata Mujahid, seorang ulama tafsir di kalangan tabi'in. Dia kata yahmum itu ialah dukhanu jahannam, asap neraka jahannam. Dan yang ketiga Ad-Dhahhak, juga seorang ulama tafsir, mengatakan narun saudaun wa ahluha sudun wa kullu syai'in fiha aswad. Api neraka itu hitam, penghuninya juga hitam. Ahli neraka ni hitam, walaupun atas dunia ni dia putih, tapi bila masuk neraka, dia hitam legam. Dan semua di dalamnya adalah hitam. Semua di dalamnya adalah hitam. Itu keadaannya yang disebut oleh ulama. Tapi bukan nama dia hitam. Jangan berasa hati pula hitam, ya. Nampak cerelong saya tadi. Gurau ya. Jadi itu keadaan yang disebut oleh ulama dalam tiga tafsiran ini. La baridin wala karim adalah dua sifat kepada dhillim. Allah sebut wa dhillim min yahmum. Apa sifat dia? La baridin wala karim. Allah menyifatkan bahawa naungan yang disediakan untuk golongan kiri di akhirat nanti ialah naungan yang tidak ada sedikit pun rasa sejuk yang boleh menghilangkan panas, dan tidak ada sedikit pun rasa senang dan selesa apabila berada di dalamnya. Allah menggambarkan bagaimana mereka ditimpa azab yang berturut-turut, azab yang bertimpa-timpa. Kalau panas dekat atas dunia ni, kita pergi dekat bahang, kita pergi cari tempat yang sejuk sikit, pasang kipas ke, dah hilang lah. Tapi dalam neraka ini, apinya panas, anginnya panas, airnya panas, dan naungannya juga yang la baridin, tidak panas, tidak sejuk, dan tidak tidak menyenangkan. Bermula dengan angin panas yang membakar sampai ke tulang. Kemudian apabila panas mereka dahaga, lalu diberi minum air panas yang menggelegak sehingga memutuskan segala isi perut. Kemudian mereka cuba mencari tempat naungan untuk berlindung dari kepanasan. Lalu Allah selubungi mereka dengan naungan asap hitam yang panas sehingga mencekik pernafasan mereka. Ingat pergi dekat bila awan tadi ataupun naungan asap hitam tu boleh berteduh di situ. Rupanya panas dan juga mencekik pernafasan mereka, tak boleh nak bernafas. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Mursalat, intaliqu ila dhillin zi salasi syu'ab la dhalilin wala yughni minal lahab. Pergilah kamu kepada naungan asap neraka yang bercabang 3. Asap ni dia ni bercabang 3. Yang tidak dapat dijadikan naungan dan tidak dapat memberikan sebarang lindungan dari julangan api neraka. Ini menunjukkan bahawa naungan asap api neraka itu bercabang 3, iaitu di kanan, di kiri dan di atas. Artinya azab itu mengepung mereka dari segenap penjuru. Tak boleh nak lari ke mana. Na'udzubillah min zalik.
Kita dengar begini pun, kita nak gambar pun rasa gerun dah. Walaupun gambaran kita itu hakikatnya jauh lebih dahsyat daripada apa yang kita gambarkan. Maka sebab itu kalau kita hayati sungguh-sungguh ayat-ayat seperti ini, maka sudah cukup untuk menginsafkan kita. Sebab itu kita baca kisah para sahabat, bila baca ayat-ayat tentang neraka ini, ada yang pengsan, jatuh pengsan. Sebab mereka hayati sungguh-sungguh apa yang disebut oleh Allah, ancaman-ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya apa? Ini tanda kasihnya Allah Taala kepada kita. Allah Taala beritahu awal-awal supaya kita bersiap sedia. Boleh je Allah Taala tak cerita pun, tiba hari kiamat Allah Taala umban tu dalam neraka. Tapi rahmatnya Allah Taala ni, Allah Taala bagi tahu dulu kepada kita supaya kita dijauhkan, kita dapat buat persiapan dan dapat terselamat daripada perkara ini. Sebab itulah juga termasuk Allah Taala wahyu turunkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi Muhammad dibekalkan pula Al-Quran. Semuanya menjadi panduan untuk kehidupan kita, supaya bila kita nak fikir, ada panduan kepada kita. Sebab manusia ni hebat macam mana pun akal dia mesti ada yang memandu pemikiran dia. Sebagaimana mata kita, mata kita ni dia lemah sifat dia. Sebab apa? Sebab lemah. Contohnya, mata kita ni kalau benda belakang kita tak nampak dah. Kalau benda tu terlalu jauh kita tak nampak juga. Terlalu dekat pun tak nampak. Tak, kita ambil buku ni kita letak rapat muka, tak boleh nak baca. Itu lemahnya mata kita. Dalam gelap kita tak nampak dah, walaupun mata itu jugalah. Tak nampak dah. Kena ada bantuan cahaya dan seumpamanya. Maka begitu juga dengan pemikiran kita, akal kita. Dia tak boleh berfungsi dengan baik melainkan ada bantuan. Maka bantuan itu ialah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Al-Quranul Karim. Barulah kita dapat fikir dengan cara yang betul untuk menjalani kehidupan ini di atas jalan yang lurus. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan pada ayat ke-45, apakah sebab mereka dimasukkan ke dalam neraka yang begitu dahsyat azabnya? Innahum kanu qabla dzalika mutrafin. Sesungguhnya mereka sebelum ini dilalaikan oleh kemewahan dunia dari mengingati perintah Allah. Ayat ini dan ayat seterusnya menerangkan apakah sebab yang menghumbankan golongan kiri ini ke dalam neraka. Yang pertama, disebabkan kelalaian mereka terhadap kemewahan dan kesenangan dunia. Mereka hidup bermewah-mewah, menggunakan nikmat yang dikurniakan oleh Allah kepada perkara maksiat dan keburukan. Gunakan nikmat tersebut pada jalan yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana Abu Bakar Al-Jazair menafsirkan perkataan mutrafin ay mun'imin la yanhaduna bitakalifi syar'iyyah wa la yatba'una fi ta'atillahi wa rasulih. Mereka menikmati nikmat dunia sedangkan mereka tidak membangun dan menunaikan tuntutan syariat dan tidak pernah berpenat di dalam mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dia guna pada jalan yang dibolehkan. Sebab itu ayat Quran kata apa? Kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah, minumlah dan jangan membazir. Membazir ni kata setengah ulama termasuk juga kita gunakan harta kita pada jalan yang bukan ketaatan kepada Allah. Walaupun sikit. Membazir ni tak semestinya banyak. Kita gunakan duit kita itu pada jalan yang Allah Ta'ala tak suruh. Maka dia dikira sebagai membazir.
Imam Al-Qurtubi pula menafsirkan innamastahaqqu hadhihi al-uqubata li'annahum kanu fid dunya mutana'imina bil haram. Sesungguhnya mereka layak diseksa dengan azab-azab tersebut kerana kesalahan mereka di dunia dahulu bermewah-mewah dengan perkara yang haram. Daripada yang haram, daripada curi ataupun menipu orang, daripada duit rasuah dan seumpamanya. Boleh seronoklah atas dunia, pecah amanah dan seumpamanya, tetapi di hari akhirat Allah Ta'ala sediakan azab yang sangat dahsyat. Maka munasabahlah Allah menggambarkan kehidupan orang-orang kafir yang menikmati rezeki Allah di dunia ini adalah seperti kehidupan binatang yang tidak berakal. Allah sebut dalam surah Muhammad, walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum. Dan orang-orang kafir menikmati kesenangan di dunia serta mereka makan minum sebagaimana binatang-binatang ternak makan minum, sedang nerakalah menjadi tempat tinggal mereka. Allah sebut orang kafir ni dia kira makan minum saja. Kama ta'kulul an'am, macam binatang makan. Celek mata cari makan, celek mata cari makan, tak kisahlah halal ataupun haram. Maka gitulah sifat orang kafir ataupun orang yang mengaku Islam tapi perangainya macam orang kafir juga. Dia kira boleh makannya, boleh isi perut, tak kisahlah dia nak buat apa pun, masjid ke mana, apa ke mana, tak kisah, semayang tak tahu apa, yang penting aku buka mata, celek mata, aku boleh cari makan. Maka Allah Ta'ala kata apa? Kama ta'kulul an'am, tak ada beza macam lembu kambing. Na'udzubillah min dzalik. Maka sebab itulah kita kena sentiasa ingat diri kita dan juga ahli keluarga kita, masyarakat kita, supaya tak salah kita nak cari makan, cari rezeki, tetapi jangan sampai kita tidak ada bahagian kebaikan di akhirat nanti. Maka pengajaran ayat ini leka dengan nikmat dunia sehingga melakukan yang haram dan meninggalkan suruhan Allah adalah punca dan sebab seseorang itu diazab dengan azab yang pedih dalam neraka. Yang kedua, Imam Fakhrul Razi mengatakan tersirat keadilan Allah di dalam ayat ini. Sesungguhnya Allah tidak akan menyeksa hambanya melainkan diterang dahulu sebabnya. Jadi Allah Ta'ala sebut innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Sebab apa mereka diazab? Maka ada sebab-sebab dia. Yang ketiga, berhati-hatilah dengan kemewahan dunia. Ia boleh menggelincirkan kita dari landasan yang sebenar. Maka kita sama-samalah hati-hati dengan ujian dunia ini. Allah sebut innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya harta benda kamu, anak-anak kamu itu adalah fitnah, ujian. Fahdharuhum, maka berwaspadalah terhadap mereka. Jadi itu di antara beberapa ayat yang sempat kita baca. Insya-Allah kita akan sambung ayat ke-46. Sebab yang kedua, kenapa mereka dihumbankan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka.